Start. 8 plus 8 minus 5 minus 2. 9. Right. 5 plus 4 plus 1 minus 1. 9. Right. 2 plus 8 minus 1 plus 7. 16. Right. 2 plus 7 plus 5 minus 3. 11. Right. 4 plus 8 plus 9 minus 2. 19. Right. 3 plus 7 minus 1 plus 6. 16. Right. 4 plus 7 minus 2 plus 8. 17. Right. 6 plus 5 minus 3 minus 2. 6. Right. 7 plus 5 minus 4 plus 7. 15. Right. 5 plus 4 minus 6 plus 7. 10. Right. 2 plus 6 plus 4 minus 3. 9. Right. 2 plus 8 plus 5 minus 5. 10. Right. 7 plus 3 minus 6 plus 7. 11. Right.